malam ini kita khususkan kepada kesalahan-kesalahan, terutamanya bagi kes tiada lesen kenderaan motor dan juga tiada lesen memandulah. Berdasarkan pengalaman kita, seperti mana yang saya sebut dalam statistik penguasaan JPJ KL sepanjang tahun ini, dua kesalahan utama yang kita kesan adalah masih tiada lesen memandu dan juga LKM ataupun cukai jalan tamat tempoh. Dan bagi kesalahan LKM ataupun cukai jalan tamat tempoh ni, kesalahan ini tidak boleh dikompaun. Kita akan bawa, kita akan tuduh di mahkamah. Dan untuk biasanya kalau tiada LKM ni, dia datang bersekali dengan tiada insurans. Jadi kalau untuk dua-dua kesalahan ini, denda maksimum yang mahkamah boleh kenakan untuk tiada road tax RM2,000 dan tiada insurans RM1,000. Itu denda maksimum. Denda maksimum yang mahkamah boleh tentukan. Dia kesalahan tak ada road tax, tak ada lesen ni, yang kita paling takut adalah sekiranya berlaku kemalangan. Sekiranya berlaku kemalangan, biasanya syarikat insurans memang tidak akan bayar pampasan. Kerana sekiranya pemandu, penunggang tiada lesen ataupun tiada apa ni, cukai jalan ni, mereka sebenarnya tidak layak lah, boleh dikatakan tidak layak untuk memandu di atas jalan raya. Dan dia bukan sahaja membahayakan diri dia, tetapi juga kepada pengguna jalan raya yang lain, especially kalau terlibat dengan kemalangan.